Selamat Hari Raya. I'm gonna sing a song for you. Let's go. 5, 6, 7, 8. Berlalulah sudah Ramadan, sebulan berpuasa. Tiba Syawal kita rayakan dengan rasa gembira. Anak muda di rantauan semuanya pulang ke desa. Ibu dan ayah kesihatan tak terkira. Thank you guys! You guys! Yeah! Like this video! Woo! Subscribe! Selamat Hari Raya guys! Woo!